Halo, saya Kisha Atila, PP 22110208 ingin membentangkan mengenai kumpulan kami yaitu grup Soulmate. So, ini adalah kami punya website. So, part pertama yang akan saya bentangkan adalah tentang kami, jenis pemilikan. So, Soulmate ini adalah jenis pemilikan perkongsian yang terdiri daripada 7 orang, yaitu saya sendiri dan ahli-ahli yang lain. Itu praktikal perniagaan yang kami gunakan adalah take order and deliver. So, di mana kami mengambil order yaitu pesanan daripada pelanggan dan menyiapkan pesanan tersebut lalu menghantarkan ia terus kepada pelanggan. Seterusnya adalah jenis industri. Jenis industri kami adalah makanan dan minuman atau lebih dikenali sebagai F&B yaitu food and beverage. Last sekali adalah produk, yaitu produk kami ada terdiri pada 2, makanan dan minuman. Makanan yang kami sediakan adalah cheese good original dan cheese good strawberry. Dan untuk air pula adalah ais krim soda dan lychee syrup. Di sini saya akan menerangkan tentang organisasi kami. Kami mempunyai 7 orang yang mempunyai jawatan tersendiri. Yang pertama adalah kami punya CEO yaitu Ki Sushi. Seterusnya adalah kami punya finance manager yaitu Clay Elvira. Seterusnya adalah product manager yaitu saya sendiri, Priscilla. Seterusnya adalah marketing dan design yaitu Nur Syafi Sartun. Seterusnya adalah marketing and design yaitu Edi Nazira. Yang seterusnya adalah logistic manager yaitu Nur Alia. Dan yang paling terakhir adalah customer service manager yaitu Meza Jeffrey. Ini merupakan ahli-ahli di dalam perniagaan Soulmate yang mempunyai jawatan tersendiri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nazira binti Sufri, memegang nombor metrik IP 2111102111 daripada Seksyen 1 Subjek EPK. Saya akan membentangkan berkenaan 2 perkara. Yang pertama adalah saluran digital dan yang kedua adalah penglibatan media sosial bagi akaun perniagaan kami. Saya mulakan dengan saluran digital. Perniagaan kami menggunakan 3 platform media sosial. Yang pertama adalah Facebook page, yang kedua adalah Instagram dan yang ketiga adalah TikTok. Namun medium utama bagi platform sosial media yang kami gunakan adalah Instagram. Instagram kami mempunyai sebanyak 304 follower. Bagi Facebook page kami mempunyai sebanyak 11 orang follower dan bagi TikTok kami adalah sebanyak 16 orang follower. Bagi penggunaan ketiga media sosial ini, kami menggunakan kesemua akaun ini untuk mempromosikan produk-produk kami. Melalui Instagram, kami menggunakan Instagram Story untuk mempromosikan kesemua produk kami dan juga waktu-waktu kami membuka perkhidmatan jualan. Bagi akaun TikTok pula, kami menggunakan akaun TikTok ini sebagai cara untuk kami mempromosi produk kami melalui video. Ini adalah poster kami. Antara poster yang kami gunakan untuk mempromosikan produk kami. Di sini adalah poster berkenaan harga produk kami dan ini adalah poster sewaktu expo dan ini adalah poster announcement untuk expo. Ini adalah beberapa contoh daripada poster yang kami promosikan sebagai salah satu bentuk pempromosian produk di Instagram kami. Ini adalah poster pelanggan daripada pelanggan batch pertama, pelanggan batch kedua dan juga pelanggan bagi batch expo. Nama saya Nur Syafi Sartun present BP 2111. Okay, so hari ini saya akan present about part which is pencapaian syarikat and the subtopic is rangkaian perkembangan. Okay, di sini saya ingin nyatakan bahwa Soulmate menggunakan pemasaran rangkaian satu peringkat saja, di mana Soulmate tidak perlu mengubah penjual lain dan satu-satunya sumber pendapatan ialah jualan langsung dengan pelanggan. Dan Soulmate juga menyediakan rangkaian social media, di mana mereka membagi waktu meletakkan maklumat pelanggan dan sebagainya. Okay, so next kita pergi tentang makanan istimewa asing, di mana di sini Soulmate menggunakan cream cheese. Macam yang kita tahu, cream cheese ni adalah merupakan salah satu bahan untuk Prancis untuk menghasilkan makanan roti seharian mereka. Seterusnya masuk pada objektif keuangan Soulmate. Objektif keuangan Soulmate adalah peningkatan keuntungan dan juga memaksimalkan keuntungan syarikat, di mana Soulmate ingin meningkatkan margin keuntungan perniagaan. Soulmate sebagai contoh meningkatkan margin keuntungan daripada 10% kepada 15%. Okay. Dan yang terakhir daripada saya ingin terangkan tentang quality dan mampu milik produk kami yaitu cheese good original dan juga strawberry. Pertama, dia mengandungi bahan mentah yang berkualiti, halal dan juga selamat. Kedua, sihat untuk dimakan oleh semua golongan dan setiap peringkat umur, tidak berat, kira muda, tua ataupun kanak-kanak. Sebab kami gunakan susu pekat dan juga susu krim yang mempunyai ukuran tertentu lah.
Dan biskut, macam kita tahu biskut itu mengandung karbohidrat, manakala strawberry itu pula mengandungi vitamin. Okey, dua variasi rasa yang enak untuk dinikmati iaitu original cheese curd dan strawberry cheese curd. Dia mempunyai ketahanan selama seminggu sebelum tarikh tamat penggunaan. Memaskini setiap produk pada setiap kali pengeluaran, dan kami juga akan memastikan produk digunakan air bersih, menggunakan perkhidmatan secara manual iaitu handmade untuk pengeluaran pertama habis hinggalah dan seterusnya. Dan kami akan menawarkan harga yang berpatutan, itu RM7 bagi cheese curd original, manakala bagi cheese curd strawberry pula kami menetapkan harga sebanyak RM7.50. Okey, di sini pelanggan boleh pilih mana produk yang mencita rasa mereka, dan harga yang ditawarkan itu tidak terlalu mahal dan juga terlalu murah lah. Dan yang terakhir, harganya ditetapkan melalui kualiti dan ketahanan produk kami yang mempunyai kelainan daripada produk di pasaran. Sekian dan terima kasih kepada saya. Ini merupakan jumlah jualan bagi perniagaan Soulmate. Untuk batch 1, kami peroleh RM197.50. Manakala batch kedua adalah kami peroleh RM200, RM289.50. Manakala untuk Expo, kami telah memperoleh RM435.50. Untuk batch ketiga pula adalah kami peroleh RM833. Untuk batch keempat pula kami peroleh jumlah yang sama yaitu RM833, dan yang terakhir sekali adalah batch yang kelima yang menurun kepada RM539. Jadi ini merupakan jumlah jualan bagi perniagaan Soulmate. Berdasarkan maklum balas pelanggan pula, kami menerima maklum balas yang positif daripada para pelanggan yang telah membeli cheese curd dan juga air kami sewaktu pada hari Expo berkenaan. Seterusnya saya akan menerangkan tentang penglibatan media sosial bagi akaun perniagaan kami. Saya mulakan dengan penglibatan media sosial bagi Instagram. Kami mempunyai 304 orang follower dan jumlah penglibatan adalah sebanyak 100, dan kadar penglibatan bagi Instagram adalah 32.89%. Bagi Facebook pula, kami mempunyai jumlah penglibatan seramai 28 dan juga jumlah pengikut seramai 11 orang follower, dan kadar penglibatan kami adalah sebanyak 254.55%. Dan yang terakhir adalah TikTok. Jumlah penglibatan akaun TikTok kami adalah sebanyak 105 dan jumlah pengikut adalah sebanyak 15 yang terkini. Dan kadar penglibatan adalah sebanyak 700%. Sekian, itu saja daripada saya. Terima kasih. Seterusnya adalah bukti pencapaian perniagaan tempatan yang telah dilakukan oleh syarikat kami sewaktu penjualan hari Expo. Seperti yang kita boleh lihat, gerai jualan kami ini mendapat sambutan yang tinggi daripada para pelanggan dan mencapai target jualan iaitu sebanyak 49 cheese curd dan juga beberapa botol air telah dijual pada hari berkenaan. Selamat sejahtera, nama saya Claire Vera Zainal, nomor matriks BP 22110361. Saya akan membentangkan pernyataan keuangan bagi syarikat kami yaitu syarikat Soulmate. Dan untuk pengetahuan, syarikat kami membekalkan produk makanan dan minuman yaitu cheese curd. Terdapat dua jenis perisa yaitu cheese curd original dan cheese curd strawberry, dan kami juga membekalkan minuman yaitu minuman air sirap lychee dan ice cream soda. Pertama sekali, syarikat kami telah berjaya mendapat keuntungan sebanyak RM1.544.83, dan jumlah jualan yang kami perolehi sepanjang penjualan produk kami adalah RM3.475.28, dan bagi jumlah perbelanjaan bagi yang syarikat kami telah gunakan untuk menghasilkan produk ini adalah RM1.819.87, dan bagi sasaran jualan kami pula kami mensasarkan untuk mendapat jualan sebanyak RM1.890, dan keuntungan yang kami perolehi sepanjang penjualan ini adalah RM1.544.83. Seterusnya saya akan membentangkan penyerta aliran tunai bagi syarikat Soulmate, yaitu bagi secara tunai
operasi aliran tunai dan model bagi setiap ali adalah RM70 seorang, dan didarab dengan 7 orang bersama dengan RM490, dan untung bersih RM1.544.61, dan jumlah beli tunai yang kami ada adalah RM2.034.61. Seterusnya saya akan membentangkan pula penyata perbelanjaan syarikat kami, yaitu pendapatan jualan yang kami perolehi adalah RM3.475.50, dan kos bahan mentah yang kami gunakan untuk menghasilkan produk kami adalah sebanyak RM1.819.87, dan ditolak, dan kami telah mendapat untung kasar sebanyak RM1.655.63, dan tolak lagi untuk perbelanjaan kami bagi activity expo, yaitu sewa tapak RM40, bahan pemasaran RM21.50, dan bahan hiasan untuk program expo RM49.30, dan jumlah RM110.80, dan untuk bersih kami adalah sebanyak RM1.544.83. Seterusnya saya membentangkan balance sheet, yaitu aset tetap dan liability RM kosong, dan aset semasa kami yaitu secara tunai sebanyak RM2.034.83, dan modal kami RM490, untung bersih RM1.544.83, dan jumlah aset dan equity kami kedua-duanya berjumlah RM2.034.83. Seterusnya saya akan membentangkan break-even analysis, yaitu titik di mana kami dapat modal kami dalam jumlah quantity. Untuk cheese cube original kami mendapat 160 unit. Untuk cheese cube strawberry kami juga dapat 160 unit, dan ice syrup lychee pula kami dapat 40 unit, dan akhir sekali ice cream soda kami mendapat 40 unit juga. Jadi sekian daripada saya, terima kasih. Oke, selamat pagi semua. Nama saya Mezal Jeffrey Tating, nomor matrix BP 2211017 dari section 1 EPG. Jadi untuk portfolio ini saya akan membentangkan berkenaan masalah yang dihadapi, penyelesaian masalah tersebut, serta perkara yang dapat dilakukan secara berbeza lah. Jadi kita akan go through satu-satu. Jadi antara masalah yang kami hadapi, kami grup soulmate inilah, antaranya adalah kesilapan yang dilakukan dari awal. Jadi walaupun telah ditetapkan untuk menggunakan bekas berukuran SQ 250 yang kecil begini sejak namun ahli masih lagi memilih untuk membuat cheese cube dalam bekas yang berukuran SQ 350, dan hal ini telah menyebabkan kerugian dari segi kos untuk membeli bekas tersebut, karena SQ 350 ini dia lebih mahal dan lebih besar lah berbanding SQ 250 yang telah kami tetapkan tuh. Dan tambahan pula kos untuk membeli bahan mentah untuk membuat cheese cube ini juga banyak digunakan, yang menyebabkan terdapat kerugian dari segi nilai dan kuantiti bahan tersebut. Seterusnya adalah dari segi pengurusan masa yang tidak efisien. Pengurusan masa juga kurang efisien semasa ingin berkumpul untuk membuat pesanan pelanggan. Hal ini karena setiap ahli masing-masing tinggal di tempat yang berbeza, yaitu college dalam, dan ada juga yang tinggal di luar, yaitu non-resident lah. Contohnya di Angkasa, University, apartemen, dan lain-lain. Selain itu, ahli juga tidak dapat memberi komitmen 100% karena ada yang terlibat dengan program, badan organisasi, serta jadwal masa kuliah yang berbeza masing-masing lah. Oleh itu, ia menyebabkan masa berkumpul kerap kali ditunda ke hari seterusnya. Dan masalah terakhir yang kami alami adalah terlebih budget lah. Ini adalah masalah yang sangat susah dapat dielakkan lah. Jadi budget melebihi daripada yang telah ditetapkan. Hal ini menyebabkan terdapat banyak kerugian yang terjadi semasa ingin membeli bahan mentah dan barang keperluan untuk membuat pesanan. Tambahan pula komunikasi salah, yaitu miscommunication lah, turut juga menyumbang kepada masalah terlebih budget ini, yaitu dengan membeli barang yang telah sedia ada dan tidak diperlukan. Oke, itu dari segi masalah yang dihadapi. Next kita akan pergi kepada penyelesaian masalah tersebut. Jadi yang pertama adalah mengenal pasti punca masalah. Kenal pasti dengan tepat apa kesilapan yang telah berlaku, adakah yang berpunca daripada perencanaan yang tidak teliti, kekurangan pengetahuan, atau keputusan yang salah. Selain itu, rancangan tindakan pembetulan untuk memperbaiki kesilapan. Pastikan semua pihak yang terlibat memahami kesilapan dan cara untuk mengelakkannya di masa hadapan, serta merekodkan kesilapan dan tindakan pembetulan supaya ia boleh dijadikan rujukan pada masa hadapan dan mengelakkan pengulangan kesilapan yang sama. Dan seterusnya pula adalah dengan penjadwalan semula, yaitu dengan menyimak semula jadwal kerja masing-masing, tentukan keutamaan tugas-tugas yang ada dan buat jadwal baru yang lebih realistik, yaitu yang memenuhi standar lah, serta pastikan tugas-tugas yang boleh diwakilkan kepada orang lain diberikan kepada mereka yang sesuai dan jadwal tidak bercanggah dengan aktiviti yang telah dirancang. Dan elakkan juga untuk melakukan semuanya sendiri, karena ini boleh menjejaskan emosi ahli serta akan berlaku perselisihan faham antara ahli. Mengenal pasti juga apa-apa gangguan yang mungkin berlaku semasa membuat pesanan pelanggan, dan coba untuk mengurangkan gangguan ini, contohnya dengan menetapkan telepon dalam mode do not disturb lah.
Seterusnya pemantauan berkala. Pemantauan berkala ini dilakukan terhadap perbelanjaan untuk memastikan bahwa budget tidak melebihi anggaran yang ditetapkan lah. Dan ia juga melakukan audit terperinci terhadap perbelanjaan yang telah dilakukan, dan hal ini dilakukan bagi mengenal pasti di mana dan bagaimana perbelanjaan telah melebihi anggaran, serta berunding dengan pembekala untuk mendapatkan harga yang lebih baik atau mencari alternatif lain, yaitu yang lebih murah, bahan mentah yang lebih murah, yaitu di kedai lain, tanpa mengorbankan kualiti bahan tersebut. Dan perkara yang dapat dilakukan secara berbeza adalah yang pertama, komunikasi yang berkesan, yaitu dengan memastikan bahwa ada komunikasi yang baik antara semua pihak yang terlibat dalam perniagaan tersebut, serta semua ahli juga perlu tahu apa yang diharapkan dan bila tugas mereka perlu diselesaikan. Ini dapat membantu dalam mengenal pasti masalah lebih awal dan menyelesaikannya dengan cepat. Seterusnya adalah matlamat yang jelas, menetapkan matlamat yang jelas dan spesifik untuk setiap tugas, dan juga memastikan bahwa semua ahli pasukan memahami keutamaan dan tarik akhir. Hal ini dilakukan bagi mengelakkan berlakunya masalah di masa hadapan. Dan akhir sekali adalah pemantauan prestasi, yaitu melaksanakan sistem pemantauan prestasi untuk menilai keberkesanan langkah penambahbaikan yang diambil. Ini melibatkan pengumpulan maklumat dan penilaian untuk memastikan bahwa segala usaha yang dilakukan berada di landasan yang betul dan sesuai dengan standar yang diharapkan. Sebagai contoh, mengumpulkan maklum balas pelanggan melalui Google Form. Oke, itu saja daripada saya. Terima kasih.